Dalam video ni kita nak tengok perbezaan antara Mercedes C200 dan C250 eh. Dua-dua kalau dari belakang nampak lebih kurang sama je. Tapi kalau tengok dari segi rim, kau tengok rim dia. Ini ialah 200 warna perak ni, 200 rim dia macam ni. 250 rim dia dah sporty dah. Oh gila. Okey, kita tengok tahun kereta. Dua-dua model yang sama. Dua-dua tahun yang sama juga. 2013. Yang ni C200, kalau tengok muka depan. Muka depan ni macam ni. Okey, cam muka dia. Lepas tu C250 muka depan macam ni, lebih sporty lah. Ini ialah spek AMG. So 250 ada grill AMG. Nampak lebih segak. Rim AMG, meter AMG. So kita tengok eh. Yang 200, C200 ini rupa rim dia. Aku tunjuk lagi sekali. Kita masuk dalaman. Harga RM66,800, enjin ialah 1.8. C200 1.8. Dia punya mileage tak tulis dalam mangkuk. Takkan 7,000. Mileage 91,300. Okey. So dalaman belah tepi yang ni ialah soft PU, kayu ada highlight setting chrome, kulit di bawah dan samalah. Memory seat butang-butang kan. Dia punya seat berwarna hitam, ada piping berwarna grey, berwarna kelabu. So ini rupa dia. Ini rupa seat dia. Nampak mewah juga, nampak mewah juga. Ini rupa kokpit dia eh. Boleh tahan lah, boleh tahan mewah. Multifunction tetapi tak ada apa? Tak ada pedal shifter. Dia punya gear shifter kat mana? Gear shifter kat bawah eh. Ada kayu, ada panel kayu sikit. Dan dia punya infotainment kat atas. So dia punya dashboard ada kemasan kayu. Nampak lebih mewah. Handbrake kat mana handbrake? Handbrake kat sini eh. Jangan mangkuk tau, tarik. Jangan mangkuk. Buka yang ni. Belakang dia macam mana? Okey, belakang dia pun ada sunshade eh. Menang ni, menang. Belakang ada sunshade tapi tiga suku je lah. Ada kayu dan dalaman rupa dia hitam. Ada aircon tapi tak boleh adjust kipas, tak boleh adjust suhu. Agak cantik, agak mewah. Di belakang pun ada sunshade untuk cermin belakang. So kereta ni nampak mewah, agak sempurna. Kalau korang nak jimat minyak, belilah yang C200. RM66,000 lebih. Okay. Belakang dia saiz lebih kurang sama je. Ada lampu sebiji, ada lampu merah sebiji kat atas. Safety triangle. Tapi dia tak ada apa? Dia tak ada power boot. Sebab dia C-Class. Okay, C250. Sama. Tak ada power boot, ada lampu sebiji. Ada lampu sebiji. Dia punya keluasan boot serupa je lah. Serupa eh. So kita nak tengok apa yang tak serupa. Pertama, kita tengok dalaman. Yang C250, dia punya finishing ialah brush aluminium. So dia ke arah sporty sedikit. Butang-butang semuanya sama. Seat warna hitam tapi tak ada piping warna grey. Kau nampak dia punya seat lebih sopan sedikit. Tak ada piping, tak ada rasa sporty. Begitu sporty lah. Okey, mileage 120,000 eh kereta ni. 120,000. Kalau kita tengok dekat kokpit, finishing dia bukan kayu tapi finishing dia ialah dalam warna brush aluminium lah. Warna perak eh. So semuanya sama. Semuanya sama. Dan tak banyak. Steering dia lain, sorry. Steering dia satu, 3-spoke. Yang tadi tu 4-spoke. Yang ni 3-spoke. So steering lain, meter sama. Kat belakang apa yang beza? Kat belakang sama juga, ada sunshade. Yang ini brush aluminium, yang lain seat kat belakang sama juga warna hitam. Kalau tengok aircon pun sama, tak boleh adjust suhu, tak boleh adjust apa-apa. So hanya capacity
engine dan nampak steering je lah. Dia punya sports rim. Sport rim dia lain. Ini rupa sport rim dia. Ini rupa sport rim tadi. Dah tiga kali aku tunjuk sport rim eh. And then kat depan tu. Kat depan ini dia punya muka lah. Aku tunjuk macam ni kau nampak. Perbezaan muka C250, C200. Bumper lebih kurang sama je. Engine. Okay, ini ialah engine apa ni. Engine 1.8 juga. C250, engine 1.8. 2013. Kedua-dua kereta ni sama eh. Perbezaan harga RM11,000 sahaja. Yang ni RM11,000 lebih mahal. Mileage ni RM10,000 lebih tinggi daripada yang itu. Yang ni RM100,000 lebih. Yang itu RM90,000 lebih. So tengok engine. Ini engine C250. Dan ini engine C200. Sama. Engine yang sama. 1.8. Dia tuning pada higher, lebih tinggi dan dapat horsepower yang lebih tinggi, dapat torque yang lebih tinggi lah. So itu dia Mercedes C200 dan C250. Aku tunjuk kereta bonus biji lah, bonus yang macam mana. Hyundai Elantra. Kalau korang tak mampu, belilah Elantra. Nampak pun agak sporty je, jangan main-main. Elantra yang ini rupa engine dia, double overhead cam, 16 valve. Kat atas dah masukkan padding ni untuk senyapkan kereta sikit. Aku tunjuk rim daripada sebelah sini. Nampak? Dia dah tukar rim. Rim apa ni? Tayar Continental. Rim aku tak tahu brand ni lah. Siapa kenal brand ni? Saya tak kenal. Tayar Continental eh. Wing mirror warna hitam. Ini tahun 2012. Elantra ni tahun 2012, RM39,800 saja. 1.8 juga eh, 1.8. Datang dengan sunroof. Kita tengok belakang. Dia pun ada lip berwarna hitam. Dan kita tengok belakang. Ini dia. Elantra 1.8. So, 3 biji kereta yang 1.8. Kalau tak mampu yang itu, beli yang ni. RM30,000 lebih eh. Harga dia half price. Macam mana nak buka? Dia punya tak boleh kunci lah. Kereta ni kunci. Kenapa dia kuncikan kereta? Boleh sabar sikit. Aku tunjuk yang ni dulu. Dia punya dalaman kulit. Yang ni pun kulit boleh tahan lah. Ada carbon fiber bawah, finishing carbon fiber, nampak? Jangan main-main, dia menang ni. Ada warna kelabu. And then dia punya seat ada stitching warna merah. Dia punya cockpit lebih aerodynamic, lebih sexy daripada Mercedes. Dia punya multifunction lebih banyak, ada cruise control. Dari segi meter boleh tahan lah. Ada start stop button. Dan di sana dia punya infotainment eh. Infotainment. So banyak yang menggunakan kereta Korea, berkata kereta Korea pun bagus. Dia punya seat pun elektronik eh. Seat elektronik. And then di belakang, tengok belakang dia. Tak kalah orang eh. Semua kulit-kulit, carbon fiber dah orang ni dah masukkan, setting chrome. Di dalam tengok. Ada ke aircon? Oh, tak ada aircon lah. Tak ada aircon, tapi nampak seat kulit dia pun boleh lawan lah. Tapi lain lah. Ini kereta Korea, yang itu kereta apa? Kereta Conti. Lain. Bonus je kita tunjuk. So dia punya boot, kau dapat boot tray CHR. Okay, so daripada sini kau tahu bahawa boot CHR lebih kecil daripada boot Elantra. Lebih kecil sebanyak yang ini. Jangan main-main. Ada spare tayar tapi dia ialah space saver. Dia punya jack semua ada kat bawah. So cantik lah. Itu dia untuk Hyundai Elantra. So kalau tak mampu beli Mercedes, saya ada kereta pilihan untuk anda. Beli Elantra setengah harga je. RM30,000 lebih. So jumpa lagi di video akan datang. Kita nak tunjuk kereta yang ini. Jeng-jeng. Honda CR-Z dengan apa? Nampak? Subaru BRZ. Fui, gila boy. Baik kau tekan loceng. Jangan terlepas eh. Jangan terlepas.